Hari ni kita test GR, kasih speed, kasih test corner. Yang penting adjust dulu itu seat dulu lah. Sebab nak heel toe kan. Okay, tekan brake dengan accelerator kan. Okay, kita okay, track mode on, sport mode. Track mode, sport mode. So, mesti nak ready heel toe. Okay, go. Dia boleh buang lah. Dia memang grip mantap. Dia tak nak buang lah. Tangkap lantai dia. Memang mantap. Okay, sekarang kita test GR. Kita run about. Dia boleh buang keluar tak? Okay, tengok dia punya original tire. Belum RST. Upgrade. Belum semi-slick. Dia boleh tangkap lantai tak? 40-50 memang tak nak buang keluar. Memang mantap.